Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Percubaan Zahid hidupkan semula UMNO Selangor menerusi lantikan Putrajaya bakal gagal. Tindakan UMNO Selangor memulangkan semula jawatan ketua kampung dan menolak peranan dalam pihak berkuasa tempatan PBT di negeri itu mengesahkan realiti yang menyelubungi parti itu sejak kalah teruk dalam dua pilihan raya. Ia tiada lagi pengaruh di kawasan kampung dan bandar. Dua bekas pemimpin UMNO berkata ia merupakan pengakuan bahawa parti itu bukan sahaja tidak relevan di kawasan bandar tetapi juga masih bergelut dalam mendapatkan semula pengaruhnya di kalangan penduduk luar bandar. UMNO Selangor baru-baru ini berkata akan mengosongkan 75 jawatan di bawah Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK, sebaliknya akan mengisi lantikan pengerusi Komuniti Desa Madani KDM yang bakal diwujudkan di setiap kampung. MPKK yang diletakkan di bawah bidang kuasa kerajaan negeri dijenamakan semula daripada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKK pada 2018 ketika pentadbiran Pakatan Harapan di bawah Dr. Mahathir Mohamad. Manakala KDM bakal diwujudkan di setiap kampung oleh Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah di bawah Ahmad Zaid Hamidi yang juga presiden parti tersebut dengan lantikan terus dari Putrajaya. Hisham Jalil antara pemimpin UMNO yang disingkir sejak ia menjadi rakan kongsi PH mengingatkan parti itu tentang pengaruhnya yang telah merosot di kawasan luar bandar. UMNO di bawah Zahid sedang kehilangan pengaruh di mana-mana, bukan saja di kawasan bandar, bahkan sekarang di kawasan luar bandar yang menjadi kubu kuatnya, bekas ahli majlis kerja tertinggi UMNO itu memberitahu Malaysia Now. Beliau mengakui masih ada yang sukakan UMNO, tetapi mereka tidak sukakan Zahid dan orang-orangnya. Langkah UMNO mengosongkan MPKK ini berlaku beberapa bulan selepas keputusannya menolak kira-kira 20 lantikan ahli majlis pihak berkuasa tempatan PBT dengan memberi alasan menghormati dominasi PH di kawasan bandar. Kuasa di bandar juga tertumpu kepada PBT yang berada di bawah PH. Satu-satunya cara PH boleh kehilangan kuasa di bandar ialah jika mereka gagal buat kerja. UMNO tidak boleh mencabar mereka pada ketika ini, kata bekas calon bebas di kerusi Don Bukit Gasing itu. UMNO kali terakhir berkuasa di Selangor pada 2008 ketika ia tumbang kepada Pakatan Rakyat iaitu kerjasama politik longgar antara PKR, DAP dan PAS.